Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Selamat datang anak-anak murid saya yang berada di dan tentunya berada di rumah pada hari ini untuk kita meneruskan situasi harian kita arahan PKPP. Murid-murid saya yang saya kasihi sekalian, di mana berada dan kenapa kita kena di rumah, ingin memutuskan rantaian virus COVID-19. Dengan terputusnya rantaian COVID-19, maka cara maya di atas talian dalam capaian YouTube. Tentunya anak-anak murid sekalian rindu kepada sekolah, rindu kepada kawan-kawan, rindu kepada keadaan persekolahan seperti biasa dan juga tentu rindu kepada bilik sains ini. Walau bagaimanapun, saya akan mengubat kerinduan anak murid semua untuk berada di bilik sains pada hari ini. Pada hari ini, cikgu akan teruskan dengan topik pembelajaran sains iaitu proses hidup tumbuhan. Pembelajaran ini sesuai ditonton dan dilihat oleh semua murid tahun 4, tahun 5 dan tahun 6. Murid-murid saya yang saya kasihi, objektif PDPC pada pertemuan kita kali ini ialah ada dua. Yang pertama, di akhir PDPC pada hari ini, diharap murid dapat menyenaraikan bahagian tumbuhan dan rangsangannya. Dan yang kedua, menyatakan dengan lisan proses fotosintesis. Okey, cikgu nak bangun, cikgu nak tunjukkan, cikgu nak terangkan kepada anak-anak murid sekalian. Hari ini pertemuan kita tidak lama dan insyaAllah akan berakhir dalam lebih kurang 15 minit. Menghadapi masalah capaian online hari ini talian, jadi kalau kita sampai habis saya bersyukur, kalau tak habis mungkin akan terputus di tengah jalan. Nanti cikgu akan letakkan video hasil daripada pembelajaran hari ini. Sebelum itu, jangan lupa like dan subscribe video ini, kerana dengan anda subscribe video ini, akan lebih banyak video selepas ini kita boleh kongsi bersama. Ingat, subscribe itu percuma. Murid-murid saya yang saya kasihi sekalian, kita masuk kepada topik pembelajaran hari ini iaitu proses hidup sains. Proses hidup tumbuhan. Okey, proses hidup tumbuhan dia ada dua. Pertama, bergerak balas terhadap rangsangan, dan yang kedua ialah proses fotosintesis. Bergerak balas terhadap rangsangan. Apa dia rangsangan? Rangsangan ialah tindak balas tumbuhan terhadap sekeliling untuk mendapatkan keperluan asas. Saya ulang sekali lagi. Rangsangan ialah tindak balas tumbuhan terhadap sekeliling untuk mendapatkan keperluan asas. Apa dia keperluan asas tumbuhan dan jenis-jenis rangsangannya? Okey, tumbuhan ini dia bergerak balas terhadap rangsangan. Okay, tumbuhan ini bergerak balas terhadap rangsangan. Yang pertama yang sangat penting ialah rangsangan air. Okay, air. Yang kedua, rangsangan cahaya matahari. Cikgu lebih suka buat macam ni sajalah, lebih ringkas, kerana ini adalah peta minda. Peta minda ringkas dan mudah difahami. Okay, yang ketiga, rangsangan terhadap graviti. Dan yang keempat, rangsangan terhadap sentuhan.
Okey, kita lihat satu per satu. Rangsangan terhadap air. Okey, rangsangan terhadap air. Ini tumbuhan yang saya telah sediakan. Okey, rangsangan terhadap air. Pertama sekali, kita tahu bahawa rangsangan terhadap air tentulah bahagian yang terlibat ialah air, ialah bahagian yang terlibat ialah akar. Betul, akar. Okey. Yang kedua, iaitu rangsangan terhadap cahaya matahari. Okey, rangsangan terhadap cahaya matahari. Rangsangan terhadap cahaya matahari ini yang terlibat ada beberapa bahagian. Beberapa bahagian. Yang pertama sekali, bahagian yang terlibat dengan rangsangan cahaya matahari ialah pucuk, ialah daun dan ialah bunga. Saya ulang sekali lagi, bahagian yang bergerak balas terhadap rangsangan cahaya matahari ialah pucuk, daun dan bunga. Okey, yang ketiga iaitu rangsangan terhadap sentuhan. Bahagian tumbuhan yang bergerak balas terhadap sentuhan ialah daun. Okey, sentuhan ialah daun. Ada dua tumbuhan yang sangat istimewa, yang mana dia sangat bergerak balas terhadap sentuhan. Pertama, sejenis tumbuhan perangkap lalat ataupun dalam bahasa saintifiknya dipanggil Venus flytrap. Yang kedua, pokok semalu ataupun dia dipanggil mimosa plant. Jadi kedua-dua tumbuhan ini daunnya peka kepada sentuhan, sama ada serangga ataupun hidupan-hidupan yang ingin memakannya. Okey, seterusnya yang ketiga, yang keempat, iaitu rangsangan terhadap graviti. Okey, tentu kita tahu dan kita faham bahawa rangsangan terhadap graviti hanya pada bahagian akarnya sahaja. Hanya pada bahagian akarnya. Dan yang terakhir iaitu bahagian rangsangan terhadap karbon dioksida. Karbon dioksida. Nampak tak ya? Mungkin kat depan ni nampaklah. Karbon dioksida. Bahagian yang bergerak balas terhadap karbon dioksida ialah daun dan keseluruhan tumbuhan ini. Murid-murid saya yang saya kasihi sekalian. Jadi, cikgu nak ulang balik bahagian-bahagian tumbuhan dan rangsangannya. Okey, pertama sekali ialah karbon dioksida, yang kedua cahaya matahari, yang ketiga sentuhan, yang keempat graviti, yang kelima air. Okey, ini tak nampak kan? Ha, tak apa, kita dalamkan sikit supaya dia nampak. Rangsangan terhadap sentuhan. Okey. Terima kasih kepada anak-anak murid saya yang baru masuk. Dan kalau ada apa-apa persoalan, boleh komen di ruangan komen tu supaya saya boleh baca dan kita buat penambahbaikan. Ini adalah PDPC online saya yang pertama. Jadi tentulah banyak kesilapan dan kita akan cuba perbaiki kesilapan itu. Okey, kalau suara tak kuat ke, bagi tahu. Kalau keadaan cap pencahayaan tidak terang, kalau kedudukan setting tak sesuai, tulis dekat komen supaya kita boleh perbetulkan selepas ini. Untuk makluman semua, saya berada di dalam kelas ataupun bilik sains ini secara perseorangan sahaja. Okey, kita teruskan lagi dengan yang kedua. Proses hidup tumbuhan yang kedua, iaitu fotosintesis.
Proses fotosintesis ialah proses tumbuhan membuat makanannya sendiri. Tumbuhan ni dia sangat istimewa. Dia boleh membuat makanannya sendiri. Fotosintesis berasal daripada bahasa Yunan. Foto maknanya cahaya, sintesis iaitu menyatukan. Proses fotosintesis ialah proses tumbuhan membuat makanannya sendiri. Okey, keperluan proses fotosintesis. Okey, keperluan proses fotosintesis. Okey, proses fotosintesis tadi ialah proses tumbuhan membuat makanannya sendiri. Proses tumbuhan membuat makanannya sendiri. Okey. Okey, yang kedua. Keperluan fotosintesis. Okey, keperluan fotosintesis. Okey, dia sebenarnya berada di sinilah. Keperluan fotosintesis. Okey, cikgu tunjukkan. Cikgu buang yang ini. Ini tadi gerak balas terhadap rangsangan. Okey, keperluan fotosintesis. Okey. Inilah keperluan fotosintesis. Ada empat keperluan fotosintesis. Yang pertama, cahaya matahari. Yang kedua, karbon dioksida. Yang ketiga, air. Dan yang keempat ialah klorofil. Yang keempat ialah klorofil. Okey. Keperluan yang lain lah. Keperluan fotosintesis. Okey, keperluan fotosintesis ada empat. Yang pertama, karbon dioksida. Yang kedua ialah air. Yang ketiga, klorofil. Dan yang keempat ialah cahaya matahari. Okay, itu keperluan fotosintesis. Okay, hasil-hasil proses fotosintesis. Kita tahu bahawa proses fotosintesis ialah proses tumbuhan membuat makanan. Jadi, tumbuhan memerlukan keperluan dia untuk fotosintesis karbon dioksida, air, klorofil dan cahaya matahari. Okey, hasil-hasil proses fotosintesis. Okey, hasil-hasil proses fotosintesis. Hasil fotosintesis. Okay, hasil proses fotosintesis semasa. Okay, yang pertama sekali, semasa proses fotosintesis, klorofil pada daun menyerap cahaya matahari. Okay, klorofil pada daun menyerap cahaya matahari. Yang kedua, selepas itu, tenaga daripada cahaya matahari itu digunakan untuk menukarkan karbon dioksida menjadi oksigen. Okay. Mula-mula klorofil daripada daun menyerap cahaya matahari. Kemudian tenaga cahaya matahari daripada daun tadi ditukarkan
boleh menukarkan karbon dioksida untuk menjadi oksigen. Okey. Kemudian dia akan terus bertukar kepada glukosa ataupun kanji. Dan yang ketiga, glukosa ataupun kanji akan disimpan ataupun digunakan untuk tumbesaran, untuk membesarkan tumbuhan ini, dan dia akan disimpan selebihnya di daun, di buah, di bunga, di batang, di akar dan di biji. Okey. Jadi itu adalah hasil-hasil proses fotosintesis. Dalam bentuk kanji ataupun glukosa, dia akan disimpan di bahagian-bahagian yang saya sebutkan tadi. Di daun, di buah, di biji, di batang dan di akar. Okey. Hasil-hasilnya di semasa proses fotosintesis, klorofil menyerap cahaya matahari. Klorofil menyerap cahaya matahari. Okey, kemudian tenaga cahaya matahari itu menukarkan karbon dioksida menjadi oksigen dan kanji ataupun glukosa. Hasil cahaya matahari menukarkan tenaga daripada cahaya matahari dimenukarkan karbon dioksida menjadi oksigen dan kanji ataupun glukosa. Di mana kanji dan glukosa itu disimpan? Okey. Kanji dan glukosa itu digunakan untuk tumbesaran tumbuhan dan selebihnya disimpan di daun. Selebihnya disimpan di daun, di buah, di batang, di bunga dan di akar. Bunga, biji dan akar. Akar ini termasuklah dia yang menjadi ubi. Penting tak proses fotosintesis? Ya, betul. Proses fotosintesis sangat penting. Dia sangat penting dan sangat menyumbang kepada manusia dan persekitaran. Sangat menyumbang kepada persekitaran. Kepentingannya ada tiga. Yang pertama, untuk keseimbangan alam. Di mana keseimbangan alam itu? Ya, dia menukarkan karbon dioksida menjadi oksigen. Yang pertama, berlakulah pertukaran karbon dioksida menjadi oksigen. Kerana tumbuhan mengeluarkan oksigen, oksigen diperlukan oleh manusia dan haiwan. Yang kedua adalah untuk memberikan sumber makanan kepada manusia. Manusia memerlukan makanan. Makanan manusia dibuat oleh tumbuhan. Tumbuhan membuat proses makanannya sendiri. Jadi begitulah kitaran kehidupan kita yang sangat sempurna. Begitulah keajaiban Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana Allah Subhanahu Wa Taala sangat mengetahui apa keperluan-keperluan manusia dan dijadikan tumbuhan sebagai satu daripada sumber-sumber manusia untuk oksigen, untuk makanan dan untuk keseimbangan alam. Okey, jadi kalau ada apa-apa masalah, kalau ada apa-apa pertanyaan,
anak-anak murid saya yang live ataupun yang melihat video ini kemudian, boleh komen di ruangan komen di bawah tu. Nanti cikgu akan balas, cikgu akan tengok supaya kita akan perbaiki apa kelemahan dalam proses PDPC online ini. Sebab ini adalah PDPC online yang pertama cikgu dan cikgu nak share. Sekiranya ada komen, sangat dialu-alukan. Dan jangan lupa subscribe, tekan butang subscribe di bawah itu. Subscribe itu percuma. Okey, saya akan teruskan lagi pembelajaran ini dengan tajuk yang lain besok insyaAllah, ataupun kita akan jumpa lagi pada Selasa minggu hadapan. Dan kepada murid-murid saya di SK Parit Baharu, jangan lupa beritahu ibu dan ayahnya pada hari ini adalah hari untuk mengambil lembaran kerja yang berada di pondok pengawal. Kemudian jangan lupa buat aktiviti yang telah dibekalkan oleh guru. Maklumat-maklumat berada pada WhatsApp ataupun maklumat yang disampaikan oleh guru. Jadi besarlah harapan saya untuk kita sentiasa berhubungan. Walaupun tidak bertatap mata, tapi hati kita masih sama untuk menuju menuntut ilmu demi keredaan Allah Subhanahu wa taala. Dan semoga wabak ini akan berhenti dan semoga kita akan boleh berjumpa lagi di dalam kelas, di dalam persekolahan, di hari-hari persekolahan yang mendatang yang lebih menyeronokkan. Dan insya-Allah kita jumpa lagi di lain waktu. Bye.